didapati di dalam Al-Quranul Karim pembelaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kepada orang yang mencacinya, kepada orang yang memakinya, kepada orang yang merendahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam, kepada orang yang mendustakan baginda Rasulullah. Maka yang membela Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dibuat dan ditunjukkan oleh Allah pada pembelaannya kepada baginda Rasulullah, itulah yang menjadi pegangan kepada umat Islam, yang menjadi pegangan kepada para sahabat untuk membela Nabi Muhammad, untuk menjaga kehormatan Nabi Muhammad, untuk tergores perasaan mereka kalau ada orang yang mencaci Nabi Muhammad SAW. Yang ini yang tak difahami oleh orang-orang kufar, yang ini yang tak difahami oleh seorang di Perancis yang mengatakan dengan kata-kata, dengan merendahkan kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga mengatakan kata-kata yang kalau kata didengar ini oleh orang-orang beriman dan mencintai kepada baginda Rasulullah, akan luka hati mereka disebabkan kedudukan Nabi Muhammad yang cukup mulia di sisi Allah dan mulia di sisi umatnya. Kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim bagaimana Allah Subhanahu wa taala membela kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika baginda Rasulullah dicaci, orang bernama Abu Lahab mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Tabban laka ya Muhammad alihada jama'atana." Celaka engkau wahai Muhammad, adakah karena ini saja engkau menghimpunkan kami? Yani Nabi panggil semua kabilah Quraisy, lalu Nabi beritahukan, aku adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Maka Abu Lahab mengatakan, celakalah engkau, adakah karena ini saja engkau kumpulkan kami semua? Yang memaki Abu Lahab, yang mencaci Abu Lahab, yang membela adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Quran, tabbat yada abi lahabin watab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Dibela kehormatan Nabi Muhammad SAW dengan satu surat diturunkan oleh Allah kekal sampai hari kiamat untuk melindungi kehormatan Nabi Muhammad dan merendahkan orang yang menghina kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ketika ada golongan daripada musyrikin Quraisy yang menuduh kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kalau Allah meninggalkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada fatratul wahyi, yakni Nabi terima wahyu pertama, kemudian 6 bulan wahyu tak turun. Orang musyrikin Quraisy mengatakan, ini Tuhannya Muhammad sudah tinggalkan Muhammad, sudah tak peduli kepada Muhammad, tak dihiraukan Muhammad. Tuduhan kepada Nabi Muhammad SAW kalau diabaikan oleh Tuhannya. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Tuhanmu tidak pernah meninggalkan engkau wahai Muhammad dan tidak pernah menjauhkan diri daripada engkau. Yang menduduh orang-orang musyrikin Quraisy, yang membela adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita melihat juga di dalam Al-Quranul Karim bagaimana orang-orang musyrikin menuduh tuduhan kepada baginda Rasulullah dengan mengatakan seorang penyair, mengatakan seorang penyihir, dan juga mengatakan kepada baginda Rasulullah sebagai seorang bomoh. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lahu." Tidak sepatutnya kami, yakni Allah, mengajarkan kepadanya syair. Yakni orang menuduh Nabi sebagai seorang penyair, Allah yang menafikan tuduhan itu. Ketika dikatakan Nabi sebagai bomoh, Allah menafikan, "Wa ma huwa biqauli kahin." Ini bukan kata-kata seorang bomoh. Dan ketika dikatakan penyihir, dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala berapa banyak di dalam Al-Quranul Karim pelbagai macam tuhmahan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan dusta. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Nabi tidak pernah berdusta dengan apa yang dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga tuhmahan demi tuhmahan, tuduhan demi tuduhan, cacian demi cacian daripada musyrikin, orang-orang yang tidak beriman kepada baginda Rasulullah, yang membela adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
dengan pembelaan Allah ini kepada baginda Rasulullah di dalam Al-Quranul Karim, dinampak sikap para sahabat pembelaannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, di mana diceritakan di dalam sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam pelbagai macam kejadian pembelaan kepada baginda Rasulullah, bermula daripada golongan para sahabat yang laki-laki, golongan para sahabat wanita, termasuk golongan kanak-kanak pun juga yang membela kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam hubungan yang telah diikat oleh Allah kepada mereka dengan baginda Rasulullah, ikatan iman kepada baginda Rasulullah, ikatan cinta kepada baginda Rasulullah, dan ikatan ikut kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini yang menjadi tali yang mengikat orang-orang beriman sepanjang zaman dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iman, cinta dan juga ikut.